pada hari ini ialah unit 11 iaitu Hang Tuah Laksamana Terbilang bahagian 1. Dalam bahagian 1 ini, kamu akan pelajari tentang riwayat hidup Hang Tuah dan kualiti diri Hang Tuah sebagai Laksamana Melaka. Ha, siapa di sini yang mengenali Hang Tuah? Pernah mendengar nama Hang Tuah? Saya percaya kamu semua pernah dan kenal dengan Laksamana Hang Tuah. Hang Tuah merupakan Laksamana terbilang pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Ketokohan Hang Tuah menyebabkan Sultan Melaka melantiknya sebagai Laksamana Melaka. Baiklah murid-murid, objektif pembelajaran yang akan kamu capai pada hari ini ialah yang pertama, menyatakan riwayat hidup Hang Tuah. Yang kedua, menyenaraikan kualiti diri Hang Tuah. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat riwayat hidup Hang Tuah. Apakah riwayat hidup Hang Tuah? Murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 156. Hang Tuah berasal dari kampung Sungai Duyung. Bapanya bernama Hang Mahmud dan ibunya bernama Dang Merduwati. Seterusnya, mari kita lihat gambar ini. Hang Tuah mempunyai 4 orang sahabat karib, iaitu Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir dan Hang Lekiu. Seterusnya, kita lihat gambar ini pula. Hang Tuah merupakan seorang yang berani dan tangkas. Beliau pernah menyelamatkan bendahara dalam peristiwa amok. Bendahara telah mencadangkan Hang Tuah dilantik sebagai Laksamana Melaka. 4 orang sahabatnya pula dilantik sebagai Hulu Balang Melaka. Hang Tuah menjalankan tugas sebagai Laksamana Melaka dengan penuh dedikasi. Seterusnya, Hang Tuah telah berjaya melihat wajah Maharaja China yang tidak boleh ditatap oleh sesiapa pun. Baiklah murid-murid, Hang Tuah juga menggunakan kebijaksanaannya untuk memujuk Tun Teja untuk berkahwin dengan Sultan Melaka. Hang Tuah berjaya membawa Tun Teja ke Melaka. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat gambar ini. Hang Tuah telah difitnah dan dijatuhi hukuman bunuh oleh Sultan Melaka. Bendahara bertindak menyelamatkan Hang Tuah dengan menyembunyikannya. Seterusnya, kita saksikan gambar ini. Hang Jebat telah mengamuk kerana mahu menuntut bela atas kematian sahabatnya Hang Tuah. Seterusnya, mari kita saksikan pula gambar ini. Sultan menyedari dan menyesali kesilapannya. Bendahara telah memberitahu Sultan bahawa Hang Tuah masih hidup. Sultan menitahkan Hang Tuah untuk mengembalikan keamanan di Melaka. Baiklah murid-murid, kita lihat gambar yang terakhir di mana Hang Tuah berjaya menumpaskan Hang Jebat. Akhirnya, Sultan melantik Hang Tuah semula sebagai Laksamana Melaka. Sumbangan beliau telah membawa kepada kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Riwayat hidup Hang Tuah ini telah membuktikan bahawa status rakyat dalam masyarakat boleh berubah apabila diberikan jawatan oleh Sultan. Baiklah, murid-murid. Seterusnya,